proses pertukaran gas di peparu. Di peparu, proses pertukaran gas akan berlaku, iaitu gas karbon dioksida akan ditukar kepada gas oksigen. Semuanya akan berlaku secara proses resapan. Apabila kita menyedut udara, udara baharu itu akan mempunyai kepekatan oksigen yang tinggi. Jadi oksigen tadi akan meresap masuk ke dalam aliran darah yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Itu pun secara resapan. Jadi darah yang terdapat oksigen akan berubah menjadi darah yang kaya dengan oksigen atau kita panggil juga sebagai darah beroksigen. Dan semuanya berlaku di dalam peparu.